Unit pertama program Rumah Muafakat Kedah yang dibina di Langkawi siap sebulan selepas ia dilancarkan Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Bashir Ahmad Hanifah awal Oktober lalu. Rumah Muafakat merupakan projek yang menggunakan pendekatan strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS bertujuan memberi peluang kepada golongan miskin di negeri itu mendiami rumah sendiri yang selesa. Segmen Negara bersama-sama Muhammad Najib Mashur meninjau keberkesanan pendekatan NBOS dalam program Rumah Muafakat. Rumah Muafakat Langkawi merupakan projek kerjasama pelbagai pihak termasuk agensi kerajaan, pemimpin masyarakat, sektor swasta, badan bukan kerajaan dan sumbangan individu. Program Pejabat Daerah Langkawi bersama-sama Ahli Parlimen dan Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN membolehkan mereka yang tidak berkemampuan memiliki kediaman sendiri biarpun tidak ada dalam senarai penerima bantuan rumah kerajaan. Bagaimanapun, penerima perlu mempunyai tanah sendiri atau tanah saudara mara bagi membolehkan rumah dibina. Konsep mufakat, permufakatan di antara masyarakat, jabatan dan orang ramai dan syarikat-syarikat. Ini konsep mufakat yang saya nak bawa di Kedah ni. Jadi alhamdulillah. Jadi oleh kerana kita dapat lagi penyumbang, kita mesyuarat yang lepas buat keputusan kita tambah kepada satu rumah satu mukim mulai bulan Disember. Sebab tu kita mulakan bulan Disember ni dengan mukim kuah. Dengan kos antara RM25 hingga RM30,000 bagi setiap rumah, ia mampu disiapkan dalam tempoh kurang 2 bulan. Kita akan jalankan projek ni secara gotong royong. Selain daripada barang-barang binaan yang kita dapat daripada penyumbang-penyumbang yang sanggup memberi sumbangan kepada kita, kita juga mendapat khidmat bina lah. Unit pertama Rumah Muafakat siap dibina di Mata Air Mukim Ulu Melaka, manakala unit seterusnya sedang dibina di Belanga Pecah Mukim Air Hangat dan unit ketiga akan dibina di Kampung Said Nahar Mukim Kuah. Setiap rumah lengkap dengan bilik tidur, ruang tamu, dapur, bilik air serta bekalan air dan elektrik. Okey, alhamdulillah, saya mengucapkan terima kasih kepada pihak-pihak yang hadir yang sudi bagi bantuan dan saya berharap bantuan dapat disegerakan dan kami dapat berpindah duduk sebelum raya puasa insyaAllah. Seronoklah dapat rumah. Dulu ni kami minta tak dapat lah ni. Terkejut juga lah dapat. Macam mimpi lah. Terima kasih kepada Menteri Besar atas sumbangan rumah ini dengan kerjasama orang kampung lah. Lepas ini, hidup makcik akan jadi lebih baiklah. Rumah Muafakat Langkawi merupakan sebuah inisiatif bagi membantu golongan masyarakat kurang berkemampuan untuk mendapatkan kediaman yang lebih selesa. Berkonsepkan kerjasama dari pelbagai pihak, ia dilihat satu langkah terbaik kerajaan dalam meringankan beban rakyat. Laporan Muhammad Najib Mashur bersama jurukamera Muhammad Husyari Hussein untuk RTM.